Okay, saya dapat hadiah tepat jam 12 daripada Arif, Kia dan juga Astra. Wah, ini memang kita carilah. Special, walaupun orang kata tak terfikir, tapi memang ini sangat penting buat ibu-ibu, bekal ibu pom susu untuk saya nanti. Thank you, Tia. Okay, tak payah ini Arif ke? Ini Tia ke? Seterusnya. Okay, yang kedua. Wow, okay, ice pack untuk simpan susu. Susu yang saya pump nanti. Thank you. Oh, setiap package ni bagus. Okay, ni memang satu set. So, senanglah saya nak ke mana-mana nanti. Thank you, Tia. Thank you so much. Pak Iti suka. Thank you, Arif. Umiti suka. Thank you so much.